koleike padi ado sesebu sese kapo buka gapo tu hok kita tahu hok tu lah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Sofia Nur Solihatun dalam 999. Susulan kes penculikan seorang ejen produk kosmetik di Tumpat, Kelantan. Suami mangsa dipercayai terbabit dalam kegiatan penyeludupan dadah. Wartawan Tun Nizami Hashim bersama juru kamera Rosli Abdul Rahman ke lokasi kejadian bagi mendapatkan perincian kes ini. Orang cik tahu dia ada lembu besar di Semeruk ni, dia ada koleike. Lepas dia ada sesebuk, sesepukak ke apa tu. Kita tahu waktu lah. Sebab rokok pun dia tak isap. Dia tak isap rokok. Rokok dia tak isap peringat. Orang kampung pun dia baik. Masuk waktu pun dia semaya. Muka Mekah pun dari dia gitu. Tapi kalau sebalik itu memang kita tak tahu lah walaupun sikit. Kita tak tahu. Kita tak tahu. Seorang ibu tidak menyangka penglibatan menantunya dalam kegiatan penyeludupan dadah menjadi punca kepada penculikan anak perempuannya yang bekerja sebagai ejen produk kosmetik. Kejadian penculikan itu dilaporkan berlaku sekitar jam 5.10 minit petang di hadapan pekarangan rumah ini, di mana lima lelaki bersenjata api dan juga bersenjata tajam menaiki sebuah kereta dan juga motosikal datang untuk menculik mangsa. Dan kejadian itu dirakam oleh 4 CCTV yang dipasang di sekitar rumah ini yang terletak di Kampung Semak Jatumpat, Kelantan. Sebelum kejadian, mangsa yang berusia 36 tahun dilaporkan sedang memasak di dapur, manakala ibu dan bapanya pula sedang menjamu selera di ruang tamu. Dua hari baru siap CCTV tu. Masa orang CCTV tu mari, dia kata dia orang ni mari dua hari Sabtu. Masa jadi tu, pakcik duduk makan nasi atas meja. Lepas tu, pakcik duduk makan nasi tu, dia bokoh, dia tolong. Dua orang. Pakcik tu makan nasi, ada orang lagi. Panggil anak-anak duk nak masuk dapur bawah. Tengok orang mari tu, kau nama modal ke apa, modal ke apa. Kalau bagi hodak ke, anak kita topik dia tengok, pas dia tarik anak kita, kita tak apa. Lepas tu pun jenis roja-roja tu, pakcik pun tengah nasi tu, makan habis duk. Orang lagi lah, lagi tengok anak kita letak dari kereta. Pakcik pun tarik, duk pergi tu kereta alis tu. Dekat di kaki anak pakcik tu, pakcik air tu, nak sombak saya tu. Mula-mula je tak pisah pakcik. Oh, aku tak ada pisah tu. Tak lagi pisah pun kata. Ada pistol kita kata dati lah. Ada apa tengok pakcik tu, tunjuk kepala pakcik hari tu lah. Pistol kecil lah. Makcik duduk atas tangga tu, duduk memanggil lah. Tolong, tolong tu lah. Sejurus itu, bapa mangsa segera membuat laporan di Balai Polis Pak Lebang Tumpat dan operasi menjejaki mangsa terus digerakkan oleh anggota penguatkuasa. Harapkan makcik supaya rakyat Malaysia ni tolong mendoakan anak makcik kelik dengan selamat lah. Ada duk bayro kosi-kosi sebab hok tak betul pun. Dia orang duk cakap-cakap . Biar tentu sahih betul dulu. Siasatan lanjut pihak polis mendapati kumpulan suspek itu menaiki kereta yang menggunakan nombor pendaftaran palsu. Kereta yang dinaiki suspek ditemukan di sebuah pengkalan haram di Kuala Jambu, Pengkalan Kubur. Dan suspek dipercayai telah menyeberang dari pengkalan ini untuk ke negara jiran yang terletak kira-kira 100 meter dari sini. Menurut pemangku Ketua Polis Kelantan, Datuk Muhammad Zaki Harun, pihaknya telah bekerjasama dengan pihak berkuasa Thailand bagi menyelamatkan mangsa. Insiden ini bukan sesuatu yang
boleh berlaku pada semua orang. Insiden sebegini adalah kerana melibatkan sindiket. Kerana ahli-ahli sindiket ini, dia mengenali antara satu sama lain. Dia tahu duduk di mana, siapa family dia, kekuatan dia, semua dia tahu. Kita dapati suami kepada wanita ini ada terlibat dalam satu sindiket yang menyalahi undang-undang. Kemungkinan mangsa tahu mengenai kegiatan suaminya. Setakat ini tidak ada permohonan ataupun panggilan untuk mendapatkan ransom money. Bukan tak ada. So kita percaya ialah ada satu persisihan di kalangan ahli-ahli sindiket. Ekoran itu, suami mangsa yang bekerja sebagai nelayan didapati mempunyai dua rekod jenayah lampau dan ditahan bersama dua individu lain bagi membantu siasatan. Kes disiasat mengikut Seksyen 3-1 Akta Culik 1961. Laporan Tuni Zami Hashim, 999. Ditinggalkan berseorangan dan dikurung di dalam sebuah bilik. Seorang kanak-kanak dipercayai didera tekad melarikan diri sebelum terperangkap pada belabas tingkap dalam sebuah kondominium di sekitar Ampang, Selangor baru-baru ini. Saksikan perinciannya bersama wartawan Afifah Haminuddin. Cubaan seorang kanak-kanak lelaki berusia 8 tahun dipercayai mangsa dera untuk melarikan diri terhalang apabila terperangkap di belebas tingkap di sebuah kondominium sekitar Taman Cahaya, Ampang, Selangor pada 16 September lalu. Pada jam 4 petang, mangsa cuba melarikan diri melalui tingkap di tingkat 4 kerana ditinggalkan berseorangan di dalam rumah dan dikurung di dalam bilik. Mangsa kemudiannya menjerit meminta tolong kerana tersangkut di belebas tingkap terbabit sebelum dibantu oleh orang awam dan pasukan bomba dan penyelamat Selangor. Menurut Ketua Polis Daerah Ampang Jaya, Assistant Commissioner Muhammad Farouk Eshak, hasil siasatan awal mendapati mangsa telah menetap bersama suspek yang merupakan ibu dan bapa saudaranya sejak 2 tahun lalu. Apabila tindakan polis telah diambil, kita dapati bahawa kanak-kanak ini betul-betul dalam keadaan telah didera dalam tempoh masa yang panjang. So, terdapat beberapa kesan-kesan cederaan lama dan baru di badan-badan mangsa. So, jadi kita bawa kepada pihak hospital untuk mengesahkan bahawa punca kecederaan. Daripada siasatan kita, selepas mangsa ini kita selamatkan, kita dapati juga bahawa adik mangsa juga telah didera. Sebagaimana mangsa yang pertama ini tadi kita selamatkan ini. Tambahnya, suspek utama dikesan oleh pihak polis apabila wanita berusia 33 tahun itu hadir ke balai polis untuk membuat laporan. Kononnya, anak saudaranya telah hilang. Semasa kejadian, suspek tidak ada di rumah. Dia keluar ke kedai bersama dengan adik, seorang lagi adik mangsa. Ketika kita bawa balik ke hospital, ibu saudara dia pulang ke rumah dapati anak saudara iaitu mangsa telah tiada di rumah dan cuba ke balai polis untuk membuat aduan. Dalam siasatan yang kita dah jalankan, kita dapati bahawa suspek pertama iaitu ibu saudara mangsa ni tidak bekerja. Manakala suami dia bekerja sebagai pemandu e-hailing di dalam Lembah Kelang ni. Hasil siasatan, kedua-dua mangsa telah dibawa ke Hospital Ampang untuk rawatan lanjut dan masih dalam pengawasan pihak hospital kerana mangsa didakwa mengalami trauma dan kecederaan yang teruk. Selepas tindakan daripada pihak hospital, kita akan serahkan mangsa ini kepada pihak JKM. JKM akan menguruskan di mana tempat perlindungan yang sesuai untuk kanak-kanak dan juga ataupun mangsa tersebut. Beliau turut menyeru masyarakat agar lebih peka dan sensitif terhadap kejadian jenayah di kawasan kediaman dan kejiranan, terutamanya kes membabitkan keganasan rumah tangga dan penderaan. Daripada siasatan yang telah berlaku
dalam kes ini ada jiran yang mengetahui bahawa kanak-kanak ini telah didera sebelum ini, tapi tidak dibawa ke pengetahuan pihak polis. Sekiranya menyembunyikan maklumat jika ada berlaku pelanggaran ataupun kejadian jenayah daripada pihak polis, kita boleh didakwa di bawah Seksyen 120 Kanun Kesusahan kerana menyembunyikan maklumat jenayah. So, saya menyeru pada masa yang datang agar masyarakat lebih sepekalah dalam membantu pihak polis dan menyelamatkan mangsa sebenarnya daripada terus didera. Kita kena ada rasa belas kasihan kepada kanak-kanak ni kalau kita biarkan penderaan ini terus berlaku di depan mata kita ataupun dalam pengetahuan kita. Kedua-dua suspek kini direman selama 7 hari bermula 17 September lalu dan kes disiasat di bawah Seksyen 31-1-A Akta Kanak-Kanak 2001. Laporan Afifah Haminuddin, 999. Beberapa bulan yang lepas ni baru second time lah. Kerana cinta, seorang wanita mendakwa telah mula terjebak dengan aktiviti penyalahgunaan dadah sejak mengenali teman lelakinya kira-kira setahun lalu. Pasangan itu dikesan ketika serbuan polis ke atas sebuah pusat hiburan di sekitar Sungai Wei, Selangor baru-baru ini. Saksikan perinciannya bersama wartawan Afifah Haminuddin. Serbuan polis di sebuah pusat hiburan sekitar Ikon City Petaling Jaya telah berjaya menahan seorang wanita tempatan dipercayai terlibat dengan penyalahgunaan dadah selepas melakukan ujian saringan air kencing. Beberapa bulan yang lepas ni baru second time lah. You kerja? Saya jaga niaga dia. Business. Mini market dekat Petaling Jaya. Dekat Petaling Jaya. Dia memang datang dengan boyfriend lah. Ya. Yeah. Oh, so you tadi you minum apa? Jus. Minum jus. Memang selalu minum jus? Tak selalulah. Kalau macam boyfriend bawa pergi tempat macam ni. Tambahnya, sepanjang mengenali teman lelakinya sejak setahun lalu, wanita ini mula terpengaruh dengan aktiviti penyalahgunaan dadah, terutamanya minuman perisa buah-buahan campuran dadah. You duduk dengan dia ke duduk dengan family? Duduk dengan dia. Duduk dengan dia. Oh, parents duduk mana? Parents saya? Saya asal Sarawak. Parents tak. Sarawak. Parents selalu duduk dengan boyfriend? Tak. Parents saya dah tak ada. Oh, parents saya tak ada. Adik-beradik? Adik-beradik pun tak ada. Oh, you anak tunggal? Ya. Sebelum ni duduk sendiri je. Just boyfriend nak ajar minum? Ya. Saya sebelum ni kerja club. You kerja club since umur? 18. Oh, dan you berhenti umur? 23 je. Berhenti kerja dengan boyfriend lah? Tak kerja dengan dia. Dah stress duduk dengan dia. Okay. So, you jumpa boyfriend dekat club lah? Ya. Yep. Wanita berusia 24 tahun ini juga mendakwa dia dan pasangannya mengambil bahan terlarang itu di luar premis sejak 2 hari lalu dan hanya datang ke pusat hiburan ini untuk berhibur. Baru datang pukul berapa? Dalam pukul 10 macam tu. Boyfriend you just dekat malam ni? Ah, ya. You pernah kena tangkap sebelum ni? Tak pernah. Sini harga macam mana ya jual? Tak tahulah saya pasal harga semua. Tak tahu. Sebab dia pun bukan ambil dari sini. Kalau you dulu you kerja kelab dulu selalu berapa harga? Kat kelab, I kerja kelab malam. So kat sana tak adalah barang-barang macam ni. Pemeriksaan mendapati hasil ujian saringan air kencing yang dilakukan terhadap 41 individu termasuk pengunjung dan pekerja premis. 8 daripadanya telah dikesan positif dadah. Premis 9 tingkat ini dipercayai beroperasi sejak 5 tahun lalu dan siasatan mendapati setiap tingkat telah dibahagikan mengikut bilik standard VIP dan tingkat paling atas adalah bilik VVIP dan majoriti pengunjung pada malam ini dipercayai telah membawa bekalan dadah untuk berhibur pada malam ini. Menurut Ketua Polis Daerah Petaling Jaya, ACP Muhammad Fakhruddin Abdul Hamid,
Serbuan bermula jam 12 malam itu telah dianggotai seramai 2 orang pegawai dan 5 anggota. Serbuan pada malam tersebut, kita dapati mereka-mereka ini datang sama ada mereka telah menghisap dahulu ataupun mereka mengambil dadah itu dalam premis itu. Tapi tidak ada hasil siasatan kita dapati tidak ada mereka yang mengedar dadah dalam premis ini. Mungkin mereka yang datang membawa secara individu. Tambahnya, pemeriksaan secara berkala akan dilakukan terhadap semua premis pusat hiburan sekitar Petaling Jaya bagi mencegah aktiviti mengedar dan penyalahgunaan dadah. Semasa masa PKP, semua pusat-pusat hiburan telah tutup. Di mana selain daripada pusat hiburan, kita lihat ada menghadkan pergerakan awam-awam di sini. Tetapi apabila dalam fasa endemik ini, pusat-pusat telah dibenarkan dibuka, dan juga kita dapati ada pusat-pusat hiburan ini yang mana berlakunya penggunaan dadah. Dan kita sentiasa mengawal dan kita sentiasa membuat penguasaan untuk pusat-pusat hiburan ini supaya mereka ini berlesen mengikut regulation yang telah ditetapkan, dan juga sekiranya mereka ini degil juga, kita akan mengambil tindakan dan kita akan buat mana untuk supaya menarik balik lesen ini dan juga menutup premis ini daripada beroperasi. ACP Muhammad Fakhrudin turut menegaskan peranan ibu bapa atau penjaga amat penting dalam mengawasi pergerakan anak mereka, terutamanya golongan remaja, daripada terjerumus dalam kancah penyalahgunaan dadah. Mereka ni banyak yang terjebak, terutama dari segi dadah sintetik. Mereka pergi ke pusat-pusat hiburan, kemudian untuk mereka lebih menjadi seronok lagi, mereka mengambil dadah. Dan juga ini adalah satu masalah sosial yang serius lah yang perlu ditangani, dan saya menasihatkan kepada ibu bapa menjaga semua sentiasa memerhati anak-anak mereka, terutama mereka-mereka yang duduk bukan duduk bersama mereka. Mereka mungkin duduk di kolej atau duduk bersama-sama rakan, sentiasa memantau lah. Kesemua individu yang ditahan disiasat di bawah Seksyen 15-1-A Akta Dadah Berbahaya 1952. Dan suspek boleh dikenakan penjara selama 2 tahun atau denda sebanyak RM5,000 jika sabit kesalahan. Laporan Afifah Haminuddin, 999. Seorang lelaki nekat membunuh isterinya sebelum membunuh diri. Pasangan suami isteri itu ditemui mati akibat tembakan selepas dipercayai bertengkar mengenai agihan wang jualan tanah. Saksikan perincian kejadian di Jerantut Pahang itu dalam rangkuman kejadian jenayah seminggu 999. Menurut fakta kes, kejadian disedari oleh jiran selepas mendengar bunyi tembakan di rumah warga emas itu. Hasil pemeriksaan lanjut menemui seorang mangsa berusia 73 tahun dalam keadaan duduk bersama kesan tembakan di leher kiri. Mangsa wanita berusia 67 tahun pula ditemui terbaring dan kesan tembakan ditemui di rusuk kiri mangsa. Kes disiasat mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan kerana membunuh. Satu sindiket penyelewengan minyak diesel bersubsidi yang berselindung di dalam perniagaan minyak hitam terpakai tumpas. 7 lelaki termasuk 4 warga asing ditahan dalam serbuan di sebuah gudang di Jalan Kelang Banting pada jam 9 pagi. Menurut kenyataan polis, modus operandi sindiket adalah dengan membeli minyak diesel di beberapa stesen minyak berasingan menggunakan lori yang telah diubah suai. Sindiket terbabit dipercayai menjual diesel tersebut kepada sektor perkapalan. Kesemua suspek yang ditahan direman 6 hari bagi membantu siasatan. Seorang pemandu yang tular memandu dalam keadaan hayal hingga menyebabkan kemalangan 5 kenderaan pada Jun lalu mengaku bersalah atas 2 pertuduhan berkaitan dadah. Tertuduh didenda RM6,000 atas pertuduhan memasukkan dadah ke dalam badan serta memiliki dadah. Menurut rekod, kesalahan dilakukan di dalam kereta tertuduh di kilometer 242.9 Lebuhraya Utara Selatan pada 5 Jun lalu.
Tertuduh juga berdepan hukuman penjara 18 bulan jika gagal membayar denda. Seorang pembantu perawatan kesihatan direman bagi membantu siasatan kes dera seorang kanak-kanak lelaki OKU berusia 5 tahun. Perintah reman dikeluarkan Magistrate Nur Mazni Mahmud. Kes disiasat mengikut Seksyen 31(1)A Akta Kanak-Kanak 2001. Menurut rekod, tertuduh didakwa mendera seorang kanak-kanak OKU selepas seorang pekerja di premis berkenaan melihat rakaman CCTV. Kereta mewah bagi mengaburi mata pihak berkuasa. Itulah antara modus operandi sindiket penyelundupan warga asing yang dikesan menjalankan kegiatan menyelundup parti dari negara jiran. Saksikan perinciannya bersama wartawan Arisha Khalif. Penyeludupan pendatang asing tanpa izin atau parti yang menggunakan kenderaan pelbagai guna MPV mewah untuk membawa masuk migran dari sempadan dikesan antar modus operandi terbaru sindiket. Statistik menunjukkan hampir 3 juta pekerja asing tanpa permit yang sah dikesan terutamanya di negeri Sabah, Selangor dan Kuala Lumpur yang menjadi tumpuan sindiket terbabit. Demi mengejar keuntungan, penyeludup dikatakan sanggup membawa pendatang asing secara berhimpit di dalam sebuah kenderaan dengan melebihi kapasiti penumpang yang dibenarkan. Siasatan awal mendapati kebanyakan kenderaan yang digunakan sindiket dipercayai memiliki cukai jalan yang telah tamat tempoh. Sindiket turut bertindak menggunakan laluan yang tidak diwartakan bagi mengaburi mata pihak berkuasa. Susulan kes penyeludupan warga asing yang berlaku baru-baru ini, pihak polis berjaya mematahkan cubaan dua suspek warga tempatan yang menaiki sebuah kereta MPV disyaki menyeludup 9 pendatang asing tanpa izin. Kejadian jam 11.20 pagi itu dipercayai berlaku dari kilometer 3 hingga kilometer 8 lebuh raya Damansara Puchong LDP sehingga SS2 Petaling Jaya. Kru 999 bersama sepasukan anggota polis peronda lebuh raya yang bertugas waktu kejadian meninjau semula lokasi berkenaan. Terdengarlah daripada sisi panggilan minta bantuan. Jadi masa kami terdengar tu, kami teruslah cuba buat cut off dekat 17. Okay. Kami mungkin rasa dari situ. Kemudian kami lajak ke ADP, serempak dengan kenderaan tersebut yang mana trafik kaya tadi kejar. Kemudian sampai sinilah kami dapat tahan mereka. Menurut polis, aksi kejar-mengejar sepanjang 7 km itu berakhir apabila suspek terpaksa memberhentikan kereta tersebut setelah melanggar beberapa buah kenderaan awam di lokasi terbabit. Kenderaan tersebut dipercayai telah melanggar sebuah kereta awam jenis MPV yang diparkir di kawasan ini. Salah seorang suspek cuba melarikan diri ke sebuah gerai makan berdekatan manakala salah seorang lagi suspek dipercayai pemandu telah melarikan diri ke sebuah lorong berdekatan dengan sebuah bangunan bank. Namun, kedua suspek berjaya diberkas pihak berkuasa. Menurut Ketua Polis Daerah Petaling Jaya, Assistant Commissioner Muhammad Fakhruddin Abdul Hamid, 9 migran berusia 22 hingga 43 tahun turut ditahan di lokasi kejadian. Hasil siasatan awal, mereka ni berdatang daripada timur Semenanjung dan mereka ni memang tidak ada dokumen yang sah untuk masuk ke dalam Malaysia. Tambah beliau, kedua-dua suspek berusia 31 dan 36 tahun tersebut yang bertindak sebagai transporter dipercayai dibayar pada kadar mencecah sehingga RM5,000. Tetapi kebanyakan transporter ni akan bawa mereka lah di lokasi-lokasi di mana mereka mendapat tawaran bekerja. Selain daripada mereka ni baru mendarat ataupun mereka yang telah bekerja dalam ini,
apabila mereka telah habis sesuatu kerja ni, mungkin mereka hendak bekerja di tempat yang lain, dan transporter ni lah akan main peranan untuk bawa mereka ni. Taktik sindiket menggunakan kenderaan MPV dianggap sebagai jalan pintas sesebuah syarikat tempatan untuk memperoleh pekerja asing secara mudah. Selepas fasa endemik ni, selepas pandemik, fasa endemik ni, banyak tawaran-tawaran bekerja yang ada di dalam kawasan, terutama kawasan Klang Valley ni, dan juga mereka ni pekerja luar ni agak suka masuk dalam Malaysia. Sebab tu dia punya demand dia sangat tinggi untuk pekerja-pekerja asing. Susulan itu, pihak polis telah melucutkan hak milik kereta sindiket tersebut serta-merta selepas siasatan mendapati kenderaan yang digunakan itu merupakan kepunyaan suspek. Kenderaan tersebut telah diubah suai apabila tempat duduk penumpang bahagian tengah dicabut untuk memuatkan 9 parti terbabit serta cermin kereta digelapkan. Bagaimanapun, kenderaan itu dibawa ke Balai Polis Arah Damansara bagi tindakan lanjut. Suspek ditahan di bawah Seksyen 4-5 SOSMA 2012, manakala 9 parti terbabit mengikut Seksyen 51-5-B Akta Immigration Pindaan 2002. Sebarang kesalahan melibatkan penyeludupan migran, siasatan boleh dijalankan di bawah Seksyen 26J Anti Pemerdagangan Orang dan Anti Penyeludupan Migran Atip SOM 2007 serta Seksyen 6-1-C Akta Immigration 1999 Palang 1963. Laporan Arisha Kalim, 999. Lelaki tergamak merosakkan nombor pendaftaran sebuah kereta. Gara-gara kenderaan itu dipercayai telah diparkir secara double park sehingga menghalang laluannya. Kejadian yang berlaku di Jalan Kucai Lama itu berjaya dirakam oleh kamera papan pemuka sebuah kereta yang berada di lokasi kejadian sehingga menjadi tular di media sosial mencecah lebih 200,000 jumlah tontonan. Memang selalu saya tengok orang double park sebab orang memang fikir nak pergi keluar sekejap je kedai, tapi kita tak tahu dalam sekejap tu macam-macam boleh berlaku kan. Kalau orang yang tengah park tu ada emergency nak keluar, nanti dah tak boleh keluar. So tak patutlah double park. Janganlah sampai cabut nombor plate kereta. Memang kita pun kena fikirlah, maybe orang tu dia nak keluar sekejap je, lagi pun kalau selalu tempat macam tu kan memang susah nak dapat parking. Benda macam tu dah kira vandalism. Kita rosakkan dengan sekarang ada social media, ada kamera, CCTV mana terata ada kat bangunan ni. Benda tu akan kena balik kat kita. Actually double parking ni tak patut. Tapi kalau katakan nak betul-betul nak double park dan orang kata apa emergency atau nak cepat, kita jadi civic minded sikit, tinggal nombor telefon. Janganlah nak macam just double park, biarkan lepas tu kita masuk meeting ke, kita pergi shopping ke, kita pergi makan ke, lepas tu orang horn-horn, lepas tu kita buat bodoh je. So it's better macam kita tinggalkan phone number, kita jadi orang kata bertanggungjawab lah sikit. Bagaimanapun, menurut Ketua Polis Daerah Brickfields, Assistant Commissioner Amir Hizam Abdul Syukur, pihaknya tidak menerima sebarang laporan berhubung kejadian itu. Sehingga kini, sejak viral tu pada 11 bulan, pihak polis belum menerima sebarang laporan polis berkaitan isu ini. Perbuatan ini tidak diterima lah, dari segi norma masyarakat ataupun dari segi undang-undang. Kami juga ingin menasihati orang ramai,
khususnya pengguna kenderaan ni, supaya meningkatkan sikap betul ansur lah. Jangan double park dan parking di tempat yang disediakan. Pihak polis menggesa orang awam yang mempunyai maklumat untuk tampil membuat keterangan di mana-mana balai polis yang berhampiran bagi membantu siasatan. Dua buah kilang perabot dikesan menyediakan ruangan sempit kepada pekerja untuk dijadikan tempat tinggal. Mempunyai hampir 400 pekerja asing, namun tiada sebarang pengakuan penginapan yang sah. Wartawan Haris Farouk Alex menyertai serbuan Jabatan Tenaga Kerja di Muar, Johor baru-baru ini. Saksikan laporannya. Asrama pekerja ibarat rumah merpati. Itu yang dapat digambarkan ketika pemeriksaan dijalankan pihak Jabatan Tenaga Kerja Semenanjung Malaysia, JTKSM, di dua buah kilang perabot di Muar baru-baru ini. Ruangan sempit dipercayai menjadi tempat tinggal kepada lebih 300 pekerja asing. Menurut Timbalan Ketua Pengarah JTKSM, Muhammad Asri Abdul Wahab, tindakan pemilik premis menyediakan ruang rehat tanpa mengikut syarat di bawah Akta 446 boleh dikenakan tindakan berat. Ini perewut. Perewut. Mudah terbakar. Saya tak pasti. Kita boleh buat petition pun tuan. Ya, sebenarnya dalam hal ni kita nak kita first sekali kita nak tengok ukuran dia. Sebab apa? Ruang tidur macam ni kalau kata berkonsep dorm 3.0 meter persegi untuk seorang. Okey. Jadi kita ukur dulu, kita tengok berapa orang boleh tinggal macam ni. Benda partition macam ni okey menyebabkan tempat tu akan jadi lebih sesak. Satu lagi faktor keselamatan. Kalau mereka minta bomba untuk periksa takkan lepas. Operasi bersepadu bersama Jabatan Immigration dan Polis Diraja Malaysia mendapati majikan membiarkan pekerja memasak di ruangan sama. Tak benar kau masak. Nasi tengah duduk itu, buat steady. Nanti ingat tengah hari dia pun nak makan ni. Masak siap-siap. Ni saya risau ni. Ni sistem wiring ni. Hasil pemeriksaan lanjut mendapati tandas di asrama ini turut berada dalam keadaan kotor dan terdapat sisa makanan yang dibuang secara tidak terurus. Kedua-dua premis di bawah sektor perabot ini juga difahamkan gagal mempamerkan sebarang kelulusan perakuan penginapan daripada pihak JTK. JTK turut mengesahkan sehingga kini pihak majikan masih belum membuat sebarang permohonan melalui pejabat JTKSM daerah Muar. Penginapan yang disediakan oleh majikan kepada pekerja-pekerja mereka di tahap tidak sesuai diduki oleh manusia. Saya boleh kata begitu. Tempat ini tidak sesuai diduki oleh manusia sebab apa kalau kita tengok. Pertama sekali dari segi faktor keselamatan. Tempat itu dibuat oleh daripada papan plywood kita panggil. Dan sistem pendawaian memang amat teruk. Kalau berlaku kebakaran akan menyebabkan kemungkinan akan kehilangan nyawa. Itu yang pertama. Yang kedua, kalau berdasarkan Akta 446, ukuran tempat tidur, ruang tidur itu mesti sekurang-kurangnya 3.0 meter persegi. Untuk berkonsep dormitory. Dan kita nampak tadi, nak masuk ke ruang tidur pun begitu sempit. Dan itu memang tidak, ruang tidur memang tidak mematuhi kehendak atau papan. Kurang daripada 3.0.
Sehingga bulan lalu, sejumlah 9,328 majikan telah diperiksa di negeri Johor melibatkan 11,357 buah penginapan. Daripada jumlah itu, pihak JTK telah berjaya membuka sebanyak 375 kertas siasatan di bawah Akta Standard Minimum Perumahan, Penginapan dan Kemudahan Pekerja 1990, Pindaan 2019, Akta 446. Laporan Haris Faruk Alex, 999. Tindakan enam sekawan ke pantai untuk beriadah bersama keluarga bertukar mimpi ngeri apabila seorang daripada mereka ditemui mati lemas. Saksikan butiran kejadian yang berlaku di Pantai Tanjung Balau, Bandar Penawar, Kota Tinggi Johor dalam tragedi 999 minggu ini. Kejadian jam 4.45 pagi itu turut disedari empat anggota polis yang ketika itu bertugas menjaga bengkel terbabit setelah terdengar letupan kecil sebelum berlaku percikan api lalu menyambar bahagian atas bengkel. Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Kedah, Sayani Saidun berkata, sebaik menerima panggilan kecemasan, sepasukan pegawai dan anggota dari Balai Bomba dan Penyelamat BBP, Jalan Tun Razak dan Jalan Raja dikejarkan ke lokasi kejadian. Menurut Sayani, tindakan pantas anggota bomba sambil dibantu anggota bomba sukarela berjaya mengawal kebakaran daripada merebak ke stor simpanan senjata dan dokumen penting cawangan khas yang terletak bersebelahan. Menurut saksi, mereka mendengar beberapa siri letupan sebelum tu dan kemudian berlaku blackout dan baru di mereka mengenal pasti bahawa berlakunya telah berlaku kebakaran di bahagian stall kejuruteraan ini. Dan mereka kerana berlaku letupan yang agak banyak dan kuat, mereka yang bertugas pada masa itu lebih kurang 4 orang ya, yang ada standby di stall ini dan mereka telah cuba menyelamatkan diri. Pihak bomba mengambil masa lebih 30 minit untuk memadam kebakaran dan siasatan awal mendapati kejadian dipercayai berpunca daripada litar pintas yang bermula di tingkat atas bengkel terbabit. Turut musnah, 5 buah motosikal milik anggota yang diparkir dalam bengkel terbabit di mana kesemua kenderaan itu musnah lebih 90%. Dan daripada siasatan yang dibuat oleh bahagian forensik Jabatan Bomba, punca awal yang kita kena pasti adalah berlaku dari segi pendawan elektrik lah ya, pendawan elektrik. Walau bagaimanapun kita masih lagi menunggu daripada unit K9 untuk kita membuat sekali lagi pengesahan berkenaan dengan punca kejadian ini. Sementara itu, Timbalan Ketua Polis Kedah, Datuk Muhammad Rozi Syahari bersyukur kerana tindakan pantas bomba berjaya menyelamatkan kebakaran daripada merebak ke stor simpanan senjata dan pejabat unit risikan polis yang menyimpan fail dan dokumen penting. Siasatan awal polis mendapati tiada unsur jenayah atau perbuatan khianat dalam kejadian itu. Dikatakan dengan pejabat ini, kita ada stor senjata. Pada masa yang sama juga, lokasi kebakaran ini berhampiran dengan tempat penyimpanan fail. Alhamdulillah, tak ada unsur-unsur khianat apa semua. Difahamkan, bangunan bengkel itu sudah beroperasi lebih 40 tahun. Punca dan nilai kerugian kini masih dalam siasatan. Terima kasih kerana bersama kami sehingga ke penghujung rancangan. Jangan lupa untuk terus menyalurkan sebarang berita kejadian jenayah menerusi email, Facebook dan juga Instagram rasmi 999 seperti tertera. Dengan itu, kita jumpa lagi di Minggu Harapan. Assalamualaikum dan selamat malam. Ingat, jenayah membawa padah.